Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awaken the Giant Within dikeluarkan pada tahun 1991 yang dinukilkan oleh Anthony Robbins. Sekali lagi, seorang penceramah, seorang motivator yang terkenal di seluruh dunia. Ringkasan bagi buku ini dalam 3 ayat. Bila masa anda dengan terus ingin melakukan perubahan, perkara pertama yang harus anda lakukan adalah meningkatkan standard anda dan yakin anda dapat menepati mereka. Itu yang pertama. Yang kedua, kita mesti mengubah sistem kepercayaan kita dan mengembangkan rasa yakin bahawa kita dapat dan akan memenuhi standard baru sebelum kita benar-benar melakukannya. Yang ketiga, bukan apa yang kita lakukan sekali-sekala yang membentuk kehidupan kita, tetapi apa yang kita lakukan secara konsisten. Anda lihat dalam hidup, banyak orang tahu apa yang harus dilakukan, tapi hanya sedikit orang yang melakukan apa yang mereka tahu. Maknanya mereka mengambil tindakan daripada ilmu pengetahuan mereka. Pada hakikatnya, jika kita ingin mengarahkan hidup kita, kita mesti mengawal tindakan kita yang konsisten. Bukan perkara yang kita buat sekali-sekala yang membentuk kehidupan kita, tetapi apa yang kita lakukan secara konsisten. Pada saat-saat anda membuat keputusan, nasib anda akan terbentuk. Anda tidak hanya harus memutuskan hasil apa yang anda komitkan, apa yang anda telah setkan dalam diri anda, tetapi juga jenis orang yang anda committed untuk anda jadikan diri anda. Sekiranya anda tidak menetapkan standard berdasar untuk apa yang akan anda terima dalam hidup anda akan merasa senang untuk masuk ke dalam tingkah laku dan sikap ataupun kualiti hidup yang jauh di bawah apa yang anda layak. Sekiranya anda benar-benar membuat keputusan, anda boleh melakukan apa sahaja. Membuat keputusan yang benar berarti committed untuk mencapai hasil dan kemudian melepaskan diri dari kemungkinan-kemungkinan yang lain. 3 keputusan yang mengawal nasib anda adalah: yang pertama, keputusan anda tentang apa yang harus anda fokuskan. Yang kedua, keputusan yang anda tentang apa yang penting bagi anda. Yang ketiga, keputusan anda tentang apa yang harus dilakukan untuk menghasilkan hasil yang anda impikan. Kemungkinan apapun cabaran yang anda hadapi dalam hidup anda saat ini dapat dihindari oleh beberapa keputusan yang lebih baik sebelumnya. Sistem induk anda terdiri daripada 5 komponen kepercayaan inti dan aturan bawah sedar anda. Yang kedua, nilai hidup anda. Ketiga, rujukan anda. Keempat, pertanyaan biasa yang anda tanyakan kepada diri anda. Yang kelima, keadaan emosi yang anda alami setiap saat. Dengan mengubah salah satu dari 5 elemen ini, sama ada kepercayaan atau peraturan inti, nilai, rujukan, pertanyaan, keadaan emosional anda dapat segera menghasilkan perubahan yang kuat dan dapat diukur dalam hidup anda. Ingat, kejayaan benar-benar adalah hasil penilaian yang baik. Penghakiman yang baik adalah hasil dari pengalaman, dan pengalaman seringkali merupakan hasil dari penilaian yang buruk. Untuk berjaya, kita mesti mempunyai fokus jangka panjang. Selalunya apa yang kelihatan mustahil dalam jangka pendek menjadi sangat mungkin, berkemungkinan dalam jangka panjang sekiranya anda berterusan melakukannya. Ingat, kekuatan sebenarnya dalam membuat keputusan. Menyedari bahawa langkah paling sulit dalam mencapai sesuatu adalah membuat komitmen yang benar, keputusan yang benar. Peraturan kritikal yang anda buat untuk diri anda sendiri adalah tidak akan meninggalkan tempat membuat keputusan tanpa mengambil tindakan khusus untuk mewujudkannya. Selalu membuat keputusan dan belajar dari mereka. Tanyakan pada diri sendiri, apa yang baik tentang segalanya? Apa yang boleh saya pelajari dari perkara-perkara tersebut? Tetap committed dengan keputusan anda, tetapi tetap fleksibel dalam pendekatan anda. Ketahui bahawa keputusan anda dan bukan syarat anda yang menentukan nasib anda. Segala sesuatu yang anda dan saya lakukan, kita lakukan sama ada dari keperluan kita untuk mengelakkan kesakitan atau keinginan kita untuk mendapatkan kesenangan, pleasure dalam hidup. Bagi kebanyakan orang, ketakutan akan kerugian jauh lebih besar daripada keinginan untuk memperoleh sesuatu. Mengapa orang dapat mengalami kesakitan namun gagal berubah?
Mereka belum mengalami kesakitan yang cukup. Mereka tidak mencapai tahap yang kita namakan ambang emosi. Sekiranya kita mengaitkan rasa sakit yang besar dengan tingkah laku atau corak emosi kita, kita akan mengelakkan diri dari terlibat dalam apa jua kesakitan pada masa akan datang. Sebahagian besar dari kita mendasarkan keputusan kita tentang apa yang harus dilakukan pada yang akan menimbulkan rasa sakit ataupun keseronokan dalam jangka pendek dan bukannya jangka panjang. Bukan kesakitan sebenarnya yang mendorong kita, tetapi ketakutan kita dalam sesuatu yang akan menyebabkan kesakitan. Dan bukan keseronokan sebenarnya yang mendorong kita, tetapi kepercayaan kita, rasa kepastian kita bahawa entah bagaimana mengambil tindakan tertentu akan membawa kepada kesenangan. Kita tidak terdorong oleh kenyataan, tetapi oleh persepsi kita terhadap realiti. Ingatlah, apa sahaja yang apa sahaja yang kita mahukan itu berharga, memerlukan kita meredakan kesakitan jangka pendek untuk mendapatkan keseronokan jangka panjang. Bukan peristiwa kehidupan kita yang membentuk kita, tetapi kepercayaan kita tentang apa arti peristiwa tersebut. Untuk apa kepercayaan kita dirancang? Mereka adalah kekuatan petunjuk untuk memberitahu kita apa yang akan menyebabkan kesakitan dan apa yang akan membawa kepada kesenangan. Salam Nusantara.